Selepas dibahas lebih 12 jam, Rang Undang-Undang Pencegahan Keganasan Pota 2015 diluluskan tanpa pindaan di Dewan Rakyat. Pada pukul 2.25 pagi tadi, ia diluluskan selepas undian belah bahagi ke-9 dengan undian terakhir memihak kepada kerajaan. Bagi mendapatkan perinciannya, kita bersama pula dengan wartawan Norliana Zulkifli di Parlimen. Liana difahamkan rang undang-undang itu berdepan kesukaran apabila dibahaskan di peringkat jawatan kuasa tengah malam tadi Liana Betul, Fatih. Apa yang dimaklumkan? Kesukaran itu disebabkan oleh pelbagai pindaan cadangan yang telah dibangkitkan oleh anggota ahli parlimen, pembangkang sehingga sesi perbahasan dan penggulungan di peringkat tersebut berlarutan sehingga awal pagi tadi dan lebih menyukarkan apabila pembangkang berkeras untuk meminda hampir kesemua 35 fasal dan ia memaksa 8 undi belah bahagian dilakukan bagi setiap usul pindaan yang dikemukakan sepanjang perbahasan di peringkat jawatan kuasa sebelum undian terakhir dibuat bagi meluluskan rang undang-undang itu dan berikutnya itu kiraan akhir 79 bersetuju manakala 60 lagi tidak bersetuju keputusan itu sekaligus menolak usul-usul pindaan yang dibawa oleh pembangkang dan antara usul pindaan pembangkang adalah cadangan supaya pangkat pegawai polis dalam penangkapan suspek hendaklah tidak rendah daripada superintendent dan selain itu berhubung tempoh tahanan reman yang digeser tidak melebihi 14 hari berbanding cadangan rang undang-undang itu yang membolehkan uh, suspek ditahan sehingga 21 hari. Menteri Dalam Negeri uh, Datuk Seri Dr Ahmad Zaid Hamidi ketika menggulung uh, perbahasan rang undang-undang itu di peringkat jawatankuasa berkata kerajaan tidak melihat uh, pindaan yang diusulkan itu perlu dibuat pada masa ini. Jelasnya, pota harus dilihat dengan mata hati uh, untuk memahami tujuan sebenar kerajaan bagi memperkenalkan undang-undang undang itu dan uh, selain tidak patut dibandingkan dengan Akta Pencegahan Jenayah 1959 uh, Poka uh, Berikut antara reaksi yang sempat kami rakamkan uh, berhubung rang Undang-Undang yang diluluskan itu. So I think uh, there is no doubt. I think uh, with the intentions to preserve peace in this part of the world, I think we need to preserve that sort of. We uh, we should install that. Uh, that's of blowing in in this part of the world. Potta ini satu undang-undang yang sangat bagus, sangat baik. Eh uh, kerana ianya merupakan satu undang-undang yang mencegah. Mencegah daripada sebarang anasir yang boleh mengancam keselamatan negara. Ini yang paling penting ya, eh. mencegah. Saya nak streskan lagi mencegah. Kerana mencegah itu lebih baik daripada merawat. Tahanan tanpa bicara itu yang kita sangat menentang ya. Kita tengoklah dari segi aspek mana pun, dari segi agama mana pun, ya, baik Islam, Buddha, Kristian sebagainya. Saya rasa prinsip keadilan adalah ya, prinsip utama. We are also supporting the bill in the sense that to anti terrorism, you know, we also want some bill to control. But the point that you see, the bill it cannot be too ganas. Ah. Huh? Baik uh, sementara itu dalam sesi soal jawab uh, Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Sri Ahmad Shahberici menegaskan soal separuh jalan tidak timbul sama sekali dalam usaha kerajaan untuk membuat penghijrahan siaran televisyen sistem analog ke digital uh, beliau memberi jaminan langkah itu akan tetap dilaksanakan kerana siaran analog dijangka uh, dihentikan uh, sepenuhnya sekitar tahun. 2018 uh, hingga 2020 buat uh, permulaan kerajaan akan memberi 2 juta set dikode iaitu set top box uh, secara percuma untuk rakyat yang kurang berkemampuan menikmati TV digital kelak manakala selebihnya sama ada perlu dibeli ataupun berdasarkan tajaan daripada mana-mana syarikat kaedah siaran digital yang akan dilaksanakan itu berdasarkan siaran percuma atau free to air tetapi menurut datuk sri Ahmad Syabri masyarakat tidak boleh uh, menganggap uh, ia akan uh, memuatkan semua saluran uh, seperti mana disiarkan oleh astro uh, sebabnya ia akan memakan belanja yang amat tinggi baik kita saksikan kembali antara pertanyaan yang dibangkitkan pada sesi soal jawab pagi tadi. Kementerian mensasarkan 90% penduduk negara ini akan menerima siaran terrestrial digital percuma pada tahun 2016. Apakah sebab-sebab yang mendorong kerajaan untuk membawa siaran digital ini ke seluruh pelosok negara dan bila agaknya kita nak melancarkan program MyTV ini? kos yang besar ialah untuk menyediakan infrastruktur. Orang tak nampak ya eh, tetapi infrastrukturnya ada di mana-mana. Uh, di luar sana dalam dewan dan sebagainya untuk mendapatkan uh, penerimaan transmisi yang baik. Dan untuk membolehkan transmisi digital ini ia memerlukan banyak menara-menara komunikasi dan antara menara itu ada dipanggil gap fillers. Yang kedua, di bawah digital ini dia akan membolehkan penerimaan Uh, ...siaran televisyen ini di dalam kenderaan. Misalnya kita mahu uh, orang naik kereta api dapat tengok TV. Orang naik bas dapat tengok TV. Orang dalam kereta dapat tengok TV. Eh, kerana sistem ini membolehkan kita menonton siaran ini... ...dengan jelas di dalam kenderaan dan sebagainya. InsyaAllah akhir tahun depan pelaksanaannya. Tetapi ia mengambil masa sedikit... Eh, ...supaya orang membiasa, orang merubah ataupun berhijrah daripada sistem analog lama kepada sistem yang baru Baik, mengulas selanjut, uh, Datuk Seri Ahmad Syabri juga berkata penghijrahan kesiaran digital akan dilakukan secara berperingkat mengikut fasa yang dimulai dengan uh, pemasangan stesen pemancar di bahagian Pantai Timur, Sabah dan Sarawak dan seterusnya ke Lembah Kelang dan juga Kuala Lumpur. Baik, Dewan ketika ini berehat ketika sehingga pukul 2.30 petang dan akan menyambung perbahasan bagi rang undang-undang langkah-langkah khas menentang keganasan di luar negara 2015 yang dibentang oleh Menteri dalam Negeri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi untuk bacaan kali kedua. Ia merupakan antara cadangan untuk merangka pembantrasan menyekat kumpulan militan IS dan penahanan pergantungan serta pembatalan dokumen perjalanan antarabangsa mereka yang merancang ke luar negara untuk menyertai kumpulan tersebut. Daripada itu, 10 fasal telah dibentangkan. Okey, manakala dalam pada itu, rang undang-undang persendirian berkaitan hudud yang akan dibentangkan oleh Presiden PAS, Datuk Seri Abdul Hadi Awang, tersenarai dalam aturan mesyuarat parlimen hari ini dan pembentangan rang undang-undang itu membuka laluan bagi pelaksanaan kesanaan hudud di Kelantan dan disenarai sebagai perkara terakhir aa, dalam kurungan nombor 24 untuk dikemukakan kepada masyarakat. Bagaimanapun, bagaimanapun rang undang-undang itu mungkin tidak berpeluang aa, dibentang berdasarkan senarai aturan urusan yang panjang. Baik, Fatin, saya kira setakat itu yang dapat saya bawakan langsung dari Parlimen untuk hari ini. Untuk itu, kita kembalikan ke Supri. Silakan, Fatin. Ya, Noliana Zulkifli di Parlimen. Terima kasih. Yang pasti dengan lulusnya rang Undang-Undang Pencegahan Keganasan atau POTA 2015 ini, ia pastinya akan meningkatkan tahap keselamatan negara kita. kita...